Memang kaya weh. Wih, sting aku. Dalam video ni aku akan terangkan dekat korang macam mana TikToker buat duit daripada TikTok. Aplikasi TikTok ni sama juga macam YouTube, di mana korang boleh share video, pelbagai jenis video. Tak kisahlah korang buat apa pun, menari ke, menyanyi ke, ataupun korang buat lawak ke, anything. So YouTube dengan TikTok adalah dekat YouTube korang boleh upload video dari 1 saat sampai berapa jam pun korang boleh upload. Tetapi dekat TikTok korang boleh upload video dalam durasi 1 minit saja. But dalam durasi 1 minit tu macam yang aku cakap tadi, korang boleh upload pelbagai jenis video lah. Tak kisahlah menari ke, menyanyi ke, buat lawak ke, and banyak lagi. Aplikasi TikTok ni dilancarkan pada tahun 2017 oleh syarikat yang bernama Bagaimana. Kalau korang nak tahu, aplikasi TikTok ni merupakan aplikasi yang betul-betul viral and betul-betul meletup. Sebab aku cakap macam ni kan, aplikasi TikTok ni merupakan aplikasi yang paling banyak di-download, tak kisahlah pengguna iOS ke Android. Dan lagi satu, aplikasi TikTok ni banyak di-download di negara US, UK, India, Indonesia, and even negara kita sendiri, and banyak lagi. Dalam satu kajian Global Web Index, 41% daripada pengguna TikTok ni kan berusia dari 16 hingga 24 tahun. Bagaimana cara untuk buat duit di TikTok? Sebenarnya ada dua cara untuk korang buat duit di TikTok. Cara yang pertama adalah buat perjanjian dengan syarikat ataupun sponsorship. Secara jujurnya bukan senang untuk korang buat sponsorship ni, sebab once kalau korang ada sponsor, sebab pasal sponsor ni korang kena ada jumlah follower yang betul-betul banyak supaya ada syarikat ataupun orang luar lah datang sponsor dekat korang. Apa yang mereka buat adalah mereka suruh korang review barang dia orang ataupun unboxing, ataupun mereka akan bagi korang barang-barang percuma supaya setiap kali korang buat video TikTok kan, korang kena pakai baju, seluar ataupun anything yang berkaitan syarikat yang sponsor korang. Cara yang kedua adalah dapatkan hadiah daripada live stream. Untuk dapatkan hadiah daripada TikTok kan, korang kena minimum kena 1000 followers. So time korang tengah buat live stream tu, orang yang tengok live stream korang tu kan, mereka boleh bagi hadiah. So benda ni sama konsep dengan Bigo lah. Kalau korang tengok Bigo kan, biasanya kan setiap kali orang tengah buat live stream, mereka akan bagi hadiah kan, ada stiker-stiker keluar kan. So sama konsep lah sebenarnya. Macam mana cara untuk bagi hadiah? Kalau korang nak bagi hadiah, korang kena bagi dalam bentuk coin ataupun shilling. Korang boleh tukarkan coin tu kepada stiker, and daripada stiker tersebut, setiap kali korang tengok orang tengah buat live stream kan, korang boleh bagi stiker tu dekat dia orang. Sebenarnya stiker tu adalah duit, tetapi korang just bagi stiker dalam berbentuk wang. Harga minimum untuk beli coin ni adalah RM4. So untuk RM4 korang boleh dapat 100 coin, and harga maksimum untuk beli coin ni adalah RM400. So untuk RM400 korang boleh dapat 10,000 coin. Shilling tu macam aku cakap tadi, shilling tu korang boleh tukarkan kepada stiker. So once kalau korang dah ada stiker tu, setiap kali korang punya TikToker famous korang buat live, korang boleh bagi stiker tu. So sebenarnya berapa pendapatan seseorang TikToker? Kalau kita sebut pasal pendapatan ni, tak ada siapa pun akan bagi tahu pendapatan asal mereka. Tak kisahlah siapa pun mereka tak akan bagi tahu pendapatan mereka. Kalau korang nak tahu, syarikat TikTok pun tak tahu berapa anggaran ataupun pendapatan seseorang TikToker. Aku tak tahulah mereka tak nak bagi tahu ke, ataupun mereka pun tak tahu. Aku pun tak tahulah. TikToker famous yang aku kenal adalah Z King, Lauren Gray, Budak 46 kalau tak silap aku lah. Lepas tu adalah 2-3 TikToker, tapi aku tak ingat lah nama dia orang. Lauren Gray yang aku cakap tadi tu kan, anggaran nilai ataupun anggaran jumlah wang yang ada dekat dia adalah 1.2 juta. Sebenarnya install TikTok ni bagi personal diri aku rasa memang bermanfaat, sebab korang boleh belajar pelbagai jenis perkara. Tapi ia bergantung kepada macam mana korang menggunakan aplikasi tersebut. Adakah korang menggunakan aplikasi tersebut untuk mendapatkan benda-benda yang bagus ataupun benda-benda yang tak bagus. Sekiranya korang tengok video TikTok berjam-jam kan, aku bagi tahu dekat korang, jangan sampai korang jadi macam gadis ni. So kalau korang nak tahu lebih lanjut apa yang jadi dekat gadis ni, korang tekan video ni, and untuk dapatkan lebih banyak video berkaitan TikTok, jangan lupa korang tengok video ni. That's all guys, jangan lupa like, subscribe, share. Bye.